Come on, Jamal. Jom balik-balik.
Ya, betul. Ya, betul, betul. Seterusnya di video satu. Seterusnya di meja 1, pelana nombor 16, bergu lelaki, Kuala Lumpur, Muhammad Faiz dan Hu Zahiri bertemu dengan Johor, Mat Nawi dan Muhammad Syarifuddin di meja 1. Betul! Spin. Seterusnya di meja 2, pelanan nombor 18, Bukit Aman, Jenatul Bakri dan Muhammad Nur Syahid bertemu dengan Kedah, Muhammad Syafril dan Muhammad Afidi di meja 2 sekarang. Come on, Kambal! Kambal lah tu. Come on, Kambal! Kedai si Kambal. Gini-gini, satu kali gini-gini.
Spin. Kalau mau hit spin juga. Sampai kaki kak. Baik, kita dekat jam. Jangan tiru aksi 18X. Jangan tak tiru. Apa-apa, habis 90, kita 1. Mana boleh main. Come on, kambal. Kan. Kalau spin mesti masuknya. Lari sikit. Yes. Come on. Bawa balik. Itu Dino lah. Raja Sedut. Raja Sedut, Dino. Raja Sedut. Tahu lah. Berkemungkinan. Ready habis. Kita lawan dia. Kita lawan dia. Satu lagi. Salah tak macam apa. Come on, Kendall. Main ke burung? Yeah! Ayo masuk sepatu.